Assalamualaikum. Okey, kita mulakan uh, kelas kita dengan umul kita al-Fatihah. Okey. Baik. Right. Uh, boleh dengar eh. Mana yang dah masuk? Boleh. Boleh. Okay. Boleh. Right. Alhamdulillah hari ini uh, semua pelajar dah dapat modul masing-masing. Okey. So kita dah boleh bergerak untuk matematik tambahan bagi tahun ini. Okey. So total dekat kamu ada tujuh bab eh. Uh, keseluruhannya mengandungi lebih 200 Uh, 20 page kalau tak silap saya, 220 page. Okey. Uh, jadi untuk itu uh, kita akan mulakan topik uh, pada hari ini pembezaan latihan kendiri 2.1. So saya rasa ada yang dah buat dekat atas kertas lain. Tak apa. Uh, cuma kita buat sama-sama lah. Eh? Uh, saya nak bagi kamu lebih faham sebab kalau kamu buat dengan saya senang. Ada soalan kamu boleh terus tanya. Okey, untuk latihan kendiri 2.1 soalan nombor 1 ni, ada tak yang kita boleh bincangkan ke kamu rasa Tidak. kamu boleh buat? Ha, ada tak? Ke tak Tidak. perlu, nombor 1 perlu tak? Tak perlu. Tak. Tak perlu eh. Okey, right tak apa. Kalau tak perlu, Tidak. saya just nak ingatkan kembali ah uh, untuk had, kaedah pertama mesti guna kaedah penggan penggantian sahaja. So kalau penggantian kamu dapat nilai, ah uh, itulah jawapannya, itulah nilai dia. Okay? Right, selesai soalan nombor satu. Sebab ramai tak ada masalah. Untuk nombor dua, ah, uh, A, B, C sampai I ni. Ada tak yang perlu saya bentangkan ke, nak ceritakan ke? Nah, uh, kalau boleh, mana-mana yang ada problem saya nak ni lah. Saya nak bentangkan untuk kamu. Okay, soalan nombor A, okay. Dua A, okay. Okey. Ha. Okey, yang ni okey. Eh, B okey. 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 Okay. Okay. Alright. Ah, ha, untuk C Okey. Okey. Okey okay okay. juga. Alhamdulillah. Okey, D Okey. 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 E Okey. Kalau okay. perlu cakap je eh. Ah, nanti saya ulas. Okey, F perlu tak? Tak. Tak. F tu yang ada masalah sikit. Ah, F tu ada masalah sikit. Okey, tak apa. Ah, yang ni saya ingatkan kembalilah. Alright, untuk soalan F ha ah, ini. Okey, untuk soalan F, ah, suka saya ingatkan kalau kamu jumpa ada set eh, ah, ada set. Mana set tu? Ah ni set. Ah ni, ah ni set. Okey, kalau ada set, apa yang kamu patut buat mesti darabkan dengan konjugat ataupun bahasa Inggeris dia conjugate. Okey, bagaimana dia punya conjugate? Ah, ha, tengok ni. Dekat sini satu tolak. So conjugate mesti satu tam tambah. Okey. Bila wujud conjugate Bahagian atas mesti ada, bahagian bawah mesti ada lah. Sebab kedua-dua ni menyebabkan nilai dia adalah sah, satu. Okay. Right satu. So, bila kita darabkan, ingat conjugate. Okay, conjugate maksudnya bila satu darab satu akan dapat satu. Set dengan set, hapus. Eh, set dengan set, hapus. So, kita akan dapat dalam kurungan 2x tambah satu dekat sini. Okay. Alright. So, bila kita kembangkan, buka kurungan, 1 tolak 2x tambah 1. 1 tolak 1 hapus, yang tinggal adalah negatif 2x. Negatif 2x. Okay. So, bahagian bawah ni, kalau boleh, bila kamu jumpa conjugate, jangan darabkan dulu. Sebab mungkin ada benda yang kita boleh hapuskan. Ha. So, dekat sini, yang kita boleh hapus adalah x dengan x. X dengan x. Okey. So seterusnya bila dah potong x dengan x baru kita buat penggantian nilai kosong. Nampak ni kita gantikan kosong, kita gantikan kosong, kita selesaikan jawapan dapat 1. Okey. Boleh faham eh yang melibatkan conjugate? Ha, ah ingat tu. Kalau ada conjugate eh sorry yang yang ada set mesti selesai guna conjugate. Okey. Boleh eh? Boleh. Ya. Boleh. Okay. Alright. G. Ha. Yang ni pun sama. Melibatkan konjugit kan? Okay. Tak apa. Kalau macam ni semua soalan konjugit saya terang lah. Ha, saya tunjuk sikit. Okay. Apabila melibatkan konjugit maksudnya mesti darabkan dengan ha, ni. ah, ha, Darabkan ha, dengan dia punya conjugate So bila set X darab set X tinggal X sajalah. Ha, tinggal X saja kat sini. Negatif 2 darab 2 kita dapat negatif 4. Ha, macam saya cakap tadi, kalau boleh jangan kembangkan dulu. Ha, kita perhatikan apa yang sama. So, dekat atas ni dengan bawah ni, yang sama adalah X tolak 4. Maka kita boleh potong. So, bila awak potong, yang tinggal adalah set X tambah 2. Tempat X gantikan dengan 4. Selesaikan, kita akan dapat 4. Okay. Okay. Right. so soalan yang seterusnya, apabila kita ada 3 tolak set, 2X tambah 3 per X tolak 3. Ha ni, ada lagi set. Mesti darabkan dengan conjugate. Darab conjugate, darab conjugate. Okay, so bila darabkan dengan conjugate, maknanya 3 darab 3 dapat 9. Set dengan set akan hapus, dia jadi 2X tambah 3, 2x tambah 3. So, di sini kita selesaikan bahagian atas, kita dapat 6 tolak 2x. Ha. Okay, 6 tolak 2x. Kalau ikutkan, mesti kamu kata macam tak ada pun benda yang kita boleh potong. Ha, sebenarnya ada. Di mana ha, kita kena faktorkan dekat bahagian atas ni, kita faktorkan nilai negatif 2. Okey. Kamu faktorkan negatif 2 dalam kurungan yang tinggal adalah x-3. Baru boleh potong x-3 dengan x-3. So bila dah potong, baru kamu buat penggantian nilai 3. 3 tu gantikan dekat x lah. So dapat negatif 1 per 3. Okay. Alright yang terakhir, aa, yang ni pun saya kata bila ada set, mesti darabkan dengan conjugate mana set dia, aa, semua bawah ni, ok so conjugate disebabkan set 5X tambah 14 tolak 2 dia mesti darabkan dengan set 5X tambah 14 tambah 2 aa, tambah 2, so bahagian bawah disebabkan set dengan set dia akan jadi 5X tambah 14, negatif 2 darab -2, 2 dapat negatif 4 so bawah tu Ah, saya laju sikit lah dekat sini. Sepatutnya bawah ni adalah eh. Sepatutnya bawah ni adalah 5x tambah 10. So saya terus faktorkan dia 5 dalam kurungan x tambah 2. Okey, ah tu sebab jadi macam ni. Okey. So kamu potong, kamu potong, yang tinggal adalah 5 baru buat penggantian x dengan negatif -2. Dapat 4/5. Okey, laju ke saya ni ke kamu boleh follow tak? Boleh. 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 Boleh, boleh eh? Okey, cantik. Alright. Okey, selesai soalan nombor 2. Soalan nombor 3. Cari nilai bagi setiap had yang berikut. Okey, so untuk soalan ni pun sama. Soalan had kalau kamu nampak set je yang kamu wujudkan conjugate, betul? Okay. So, apa yang kamu patut buat adalah uh, X kuasa 2 tolak 2X, kita buat dia punya pemfaktoran. X dalam kurungan X tolak 2. Okey, bahagian bawah ni saya fakturkan X dulu. Ha, ini saya cepat sikit eh. Okey, saya tunjuklah. Yang ni atas adalah X, X tolak 2. Bahagian bawah saya fakturkan X dulu. Dia akan jadi X kuasa 2 tolak 4. Ha. X kuasa 2 tolak 4 mesti tahu eh. Pemfaktoran dia adalah X tolak 2 X tambah 2. Okay. Alright. So nanti apa yang kamu boleh potong X dengan X set X eh, sorry set pula. X tolak 2 dengan X tolak 2 yang tinggal adalah 1 per X tambah 2. Gantikan nilai X dengan kosong. So, 1 per 0 tambah 2 selesaikan 1 per 2. Okay, selesai soalan A. Okay, soalan B. Ha, yang ni pun sama. Eh, saya perlu terangkan semua tak ni ke macam mana? Kamu rasa mana yang kamu nak ni? Saya follow kamu je. Kelas? Terangkan. Terangkan semua? Ya. Ya. Hmm. Ah, okay lah. Boleh, jago, boleh. Boleh, saya terang lah ni. Boleh, boleh. Boleh, ha, ah, jago. Okay, tak apa. Okay, soalan 3B. Okay, soalan 3B ni eh. Alright. So, bila nampak X kuasa 2 tolak 4X tambah 3 per 2X kuasa 2 tolak 5X tolak 3. Perkara pertama, untuk had mesti buat penggantian. Uh, so sebenarnya kalau saya eh, saya nampak je ada X kuasa 2, 2 X kuasa 2 sebenarnya uh, saya dah tahu mesti kena ada perfakturan di sini. Eh, uh, Saya dah tahu macam tu. So saya harap kamu macam tu jugalah. So apa kita patut buat? Uh, X kuasa 2 tolak 4 X tambah 3. Kamu tahu eh, kaedah nak faktorkan guna kalkulator ni tahu? Tahu. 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 Ha, tahu. Tahu cikgu. Tahu. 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 Syeku. Tahu. Syeku. tahu, Syeku. tahu, tahu, Syeku. tahu di sini kamu faktorkan dia, kamu akan dapat punca dia 1 dan 3. Ha, itu sebab saya tulis X tolak 1 dengan X tolak 3. So bahagian bawah ni saya dapat punca dia adalah negatif 1 per 2 dan 3. Ha, itu sebab saya tulis 2X tambah 1 dengan X tolak 3. Okey. So apa yang sama atas dengan bawah? Kita ada ha, ni. X tolak 3 dengan X tolak 3. Right? Kita boleh potong. Maka yang tinggal adalah X tolak 1 dan 2X tambah 1. Baru kamu buat penggantian. Selesaikan. Dapat 2 per 5. 2 per 7 itu. Eh, tambah. 6. Oh, ni tambah. Maafkan saya. Terima kasih. Uh, okay, alright. So, sini 2 per 7. Okay. Okay, selesai. Soalan nombor 2. C. Okay. Right. Ha, uh, yang ni saya tak buat lagi. Ha, ah, bagus. Saya buat sama-sama dengan awak. Okay, apa kita boleh buat dekat sini? Pertama sekali, bahagian atas kita buat apa? Faktor. Faktor. Kita boleh faktor apa? X. Aa, yang tinggal adalah X kuasa 2 Tolak 5 X Tambah 6 Per bawah ni X Dalam X. kurungan X tanah tinggi Okey So bila dah nampak macam ni Agak-agak X kuasa 2 Tolak 5 X Tambah 6 ni Kita boleh faktor lagi tak? Boleh okay. Boleh boleh. boleh lah. Boleh. Ha. Terus X, X untuk dapat nilai 6 mesti ada 3, mesti ada 2. Nak dapat negatif 5, negatif 3, negatif 2. Hmm, saya harap kamu faham lah apa saya cakap ni. Tahu guna kaedah tu? Tahu. Tahu ibu. Ha. Alhamdulillah. Okay. So, apa yang kita boleh potong adalah? X dengan L. X. X okay. dengan X lagi? X tolak tiga. Dengan X tolak tiga. Yang tinggal? X tolak dua. Gantikan tiga tolak dua? Satu. Oh pandai. Alhamdulillah. Okay. Selesai. Bagus. Alright. Soalan seterusnya. Ha, dia ada set. Tadi baru saya pesan. Kalau ada set, kena buat apa? Conjugate. Conjugate. Okay. Conjugate dia adalah? Tiga. Kalau sini tolak, dia jadi? Tambah. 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 Set. X tambah sembilan. Tiga tambah set. X tambah sembilan. Okey. Had X lebih. Eh, had X mengambil kosong. Ingat eh. Kalau had ni selagi belum buat penggantian, perkataan had ni jangan hilang. Haa. So, saya dekat sini, uh, tengok. Saya tulis had, saya tulis had. Selagi saya tak buat penggantian, dia mesti ada. Okay. So, di sini bahagian atas, Kalau dia akan tengah jadi lima. Kalau tak, salah. Uh, salah. Sebab kamu tak faham uh, had tu dah buat penggantian belum? Kita tak boleh terus hilangkan dia. Uh, konsep kena betul. Eh? So, bahagian atas. 3 tambah set X tambah 9 per K. Okay. Ni kalau conjugate maksudnya kita tengok ni saja 3 darab dengan 3. Dapat berapa? 9. 9. 9. 9. K. Okay. Negatif dengan positif. Dapat apa? Negatif. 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 Okey. Set akan hilang eh simbol dia. Dia akan jadi, bawah ni apa? X tambah 9. 9. Okey, pandai. So, seterusnya, Had X menghampiri kosong. Bahagian atas, 5X dalam kurungan 3 tambah 1X tambah 9 per 9. Buka kurungan, negatif X negatif 9. Apa yang hapus? Ah, 9 dengan 9 ni kan? Yang tinggal apa kat bawah? Negatif X. X. Yes. Negatif X. Apa yang kita boleh potong kat sini? X. Ah, X dengan X. Okey. Ah, ada lagi tak yang kita boleh potong? Hmm. Tak ada kan? Ah. Hmm. Tak ada. Baru kita buat proses penggan. Tian. Yeah. Okey. So negatif tu masih ada eh. Negatif 5 dalam kurungan 3 tambah set 0 tambah 9. So, set 0 tambah 9 berapa? Ya, ya, bu. 9. 9. Set 9. 9? 3, 3. 3. 3 tambah 3? 6. Nak darab negatif 5? 3. Negatif 5. Okey. Negatif berapa tadi? 3 boleh. 3 Tiga puluh. kan? Puluh. Ha. Allah. Okey, selesai. Seterusnya. Ter Okey, yang ni. Had X menghampiri empat. Atas X tolak empat. Bawah dua tolak set lapan tolak X. Okey, apa kita patut buat? Conjugate. Conjugate. So, conjugate dua tambah Kenapa saya tulis tambah? Sebab dia berkiri di tolak. Alhamdulillah. Pandai. Tambah. set 8. Tolak X. Per. 2. Tambah. set 8. Tolak X. Okay. So sama dengan. had X menghampiri 4. Bagian atas kita kekalkan eh. X tolak 4. 2. Tambah. set Lapan tolak X. Per. Okey. Dua 2 darab dua. 2. Empat. Negatif positif. Negatif. Negatif. Dalam kurungan. Lapan tolak X. Okey. right, So bahagian bawah tu kita boleh selesaikan lagi. Hat X menghampiri empat. Bahagian bawah dia akan jadi empat tolak lapan. Negatif tempat Negatif-negatif X Positif. Positif. Positif Positif X Okay So yang ni macam mana ni? Ah. Ha. Boleh potong Haa Kita boleh ke terus potong? Terbalikkan Boleh Haa Bukan terbalikkan Apa kita patut buat? Pemfaktoran Ingat eh Pemfaktoran Okay Tak apa saya tunjuk had x menghampiri 4. So bahagian bawah ni disebabkan sini ada negatif. Nampak ni? Sini ada negatif. Saya keluarkan negatif akan jadi 4 uh, tolak x. Eh boleh lah stop. Kenapa saya nak faktor stop? Benda ni sama kan? Ha, apa Sama. Saya, salah pandang. Maafkan saya. Ha, okey okey Tak apa. So sepatutnya yang ni kita dah boleh terus potong Yang ni dengan ni kita boleh terus potong So kita terus buat penggantian Okay So dia akan jadi 2 tambah Set 8 tolak 4 2 tambah Set uh, 4 dapat? 2 2 4. 4 Okay Alright selesai yang terakhir. Okey, yang ni. Sama juga macam tadi. Kita darabkan dengan set X tambah 2 tambah 3. Per set X tambah 2 tambah 3. So, di sini set dengan set. Potong. Potong. Yang tinggal adalah X tambah 2 Tolak berapa? Tolak 9. Tolak 9. Bawah kekalkan eh. X tolak 7. Set X tambah 2. Tambah 3. So di sini bahagian atas dia akan jadi X tolak 7. Betul? Betul. Okay. Set X tambah 2. Hmm, tambah 2. Tambah 3 lihat X menghampiri 7 So kita boleh potong Yang ini dengan ini Yang tinggal adalah 1 per ha, Terus buat penggantian 7 tambah 2 Tambah 3 Maka kita akan dapat 1 per set. 7 tambah 2 berapa? 9 Set 9 3 9. 3. 9. 3 tambah 3 6, 6. Alhamdulillah pandai. Alright. Okay. Boleh saya sambung? Boleh. Boleh. Cikgu ni cikgu rakam juga eh? Ah ini saya rakam semua. Nanti boleh. saya hentak. Okay kalau kamu nak rujuk balik bolehlah. Okay soalan nombor empat. Rajah di sebelah menunjukkan sebahagian daripada graf fungsi y sama dengan fx. Berdasarkan graf. Okey, soalan pertama. Cari f kosong. Okey. Cari f kosong. Mana kedudukan f kosong kat sini? Ah, ha. saya besarkan ni. Ya. Mana f kosong? Satu. Ah, dekat sini kan? Dekat sini tol Betul. okey apa maksud bulat tu ha, apa maksud bulat tu ah ha, apa maksud dia fungsi ah ha, dia bukan fungsi eh ha, okay, tak apa Ra yang ni saya terang balik. ah ha, bagus ha, dia adalah tak tertakrif tak apa saya terang balik okey sebelah ni soalan ni kata kita ada graf fungsi y sama dengan f(x) Okay. Kalau kamu perhatikan, graf ni, yang ni semua garisan. Garisan ni maksudnya dia lengkap. Ha, dia tak ada nilai kosong pun kat sini. Tapi bila sampai sini dia bulat. Apa maksud bulat? Dia bu dia, boleh, dia bukan nilai dia kat sini. Nilai dia sebenarnya dekat sini. Ha, faham tak? Tak. Maksudnya... Tak faham. Ha, tak faham. Macam dia pecah lepas tu dia ke atas ni kan Ewa? Macam mana? Uh, graf dia tak bersambung. Graf dia tak bersambung. Dia hmm. macam uh, kalau yang uh, saya ajar sebelum ni, kan saya ada satu garis, uh, pada titik tu dia bulat tapi dia sambung. Ingat lagi tak? Ingat. Yeah. Uh, ini yeah. adalah keadaan tak tertarif. Uh, apa maksud tak tertarif? Bila kita buat penggantian penggantian okey so maksudnya uh, a eh okey bila kita buat penggantian f0 nilai yang diberi adalah tak tertakrif ha, macam tu okey so sama jugaklah macam graf yang kita ada sekarang graf kita ada sekarang di garisan lengkap Okay, di garisan lengkap sampai sini tapi bila sampai dekat kosong, dia ada bulat. Lepas tu dia tak bersambung terus ke bawah ni. Dia tak sambung terus ke bawah. Dia sambung pula dekat nilai 4, dia buat lengkung macam ni pula. Ha. Bulat bermaksud nilai di situ tak tertakrif. Ah, ha, tu kena ingat. Nilai di situ tak tertakrif. Okay, boleh faham ni? Boleh. Ah, ha. Kena ingat eh, kalau garisan lengkap, ada nilai maksudnya F, uh, situasi dekat sini F negatif 1 ada jawapan kalau F5 ada jawapan uh, F4 ada, F3 ada, F2 ada F1 ada tapi F0 ada tak? Oh, tak, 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 tak. Ha, kalau F0 maka soalan A ni F0 sama dengan tak ter tak rif. Ha, okay. Right. Selesai. Ha, tak apa. Dah jauh eh. Soalan nombor dua. Dia kata tentukan sama ada had X menghampiri kosong wujud atau tidak. Ha, wujud atau tidak. Okay. Okey, wujud atau tidak ni? Soalan hmm. ni kena buat kotak-kotak yang akan sofa sepi tu. Ah, tak perlu. Yang ni kita tengok dia gambar aja aje. Hmm. Wujud itu. Okey. Hmm. Saya betulkan sikit boleh? Saya betulkan sikit. Ah, Okey, kejap eh. Sepatutnya dekat sini saya tak perasan. Sebenarnya kat sini garisan dia sini bukannya apa nama ni? Bukannya Okey, saya ulang, saya ulang. Sorry, sorry. Saya tak tak jelas nampak itu. Okey. Dia macam ni. Graf ni, graf ni daripada sini sampai sini dia ada nilai. Okey, dia ada nilai. Tapi bila sampai dekat kosong dia bulat kosong dia, dia tak ada nilai di situ tapi sebenarnya nilai dia kat mana nilai dia dekat 4 saya tak nampak rupanya kat sini Lepas tu dia teruskan perjalanan dia jadi macam ni Maksudnya graf dia awak dia ni uh, Graf awak ni uh, Dia Dia Macam mana saya nak cakap eh Dia ada dua bentuk dalam satu graf uh, Dua bentuk tu maksud saya pertama sepatutnya Logik lah sebelum ni kalau belajar Saya ada garis lurus Bila sampai sini mestilah dia terus sambung bawah kan Garis lurus betul Betul uh -huh. uh, Itu garis lurus Tapi dalam situasi ni Graf awak diturun, diberhenti kat sini, rupa-rupanya tak ada nilai kat sini. Tapi nilai tu sebenarnya kat mana? Dekat 4, dia naik, dia macam ni pula. Graf okay. awak. Aa, ini graf yang diberi. Y sama dengan Fx. Boleh? Okay. Aa, kamu faham macam tu je lah. Maksudnya, graf boleh jadi pelbagai bentuk. Aa, sebelum ni yang kamu belajar Sama ada bentuk dia garis lurus Ataupun kuadratik Kan aa, Semua tu bersambung Tapi sekarang aa, For the first time kamu belajar Kamu nampak Oh ada rupanya Bentuk graf yang aa, Dia ada garis lurus Sampai satu nilai dekat kosong Dia tak ada nilai Tapi nilai tu ada dekat mana Dia sambung dekat empat ni Bentuk dia kuadratik pula aa, Macam tu Gabungan dua bentuk Graf dalam satu fungsi aa, Macam tu Jelas eh? Jelas. Yes. Yes. Okey. Yes. Jadi sebenarnya untuk nilai F0 ni, aa, bukan tak tertarif mengkan saya. Saya refer dekat bulat ni sebenarnya. Sebenarnya dia ada dekat sini. Nilai F0 adalah 4. 4. Okey. Ah tapi bagi soalan nombor 2, dia kata tentukan sama ada wujud atau tidak. Ah okey. Yang ni yang saya nak terangkan konsep uh, had. Okay, konsep had, dia adalah menghampiri. Menghampiri. Maksudnya dekat sini, kalau ikutkan nilai kosong, kalau daripada sebelah kiri, menghampiri, sepatutnya nilai dia adalah satu, betul? Tapi, kalau dia approach daripada belah kanan, sebenarnya dia pergi nilai Berapa? But, Empat. 4. Uh, so adakah nilai itu sama? Tak. Uh, uh, kalau nilai itu tak sama, maka had di situ tidak wujud. Okay? Kenapa? Okay. Kenapa? Okay. Macam ni. Uh, okay. Right. Uh, mana? Saya ada buku teks. Saya ada buku teks. Sekejap. Uh, kejap eh. Saya ada buku teks. Okey, tak apa. Saya tunjuk balik konsep had, maksud had. Okey. Okey, macam ni. Alright. Uh, Maksud had, ha, ah, ni, maksud had. Had ni, ha, ah, ni yang saya kata bentuk ni. Maksud had ni, bila kamu buat, ha, ah, ni fungsi kamu, ha, ah, ni. Ini fungsi, mana, mana pen? Okay. Alright. Ini kamu punya fungsi. Bila kita buat penggantian kosong, kita akan dapat sifat kosong bahagi kosong. Dia akan bagi nilai tak takrif Okey, tak ter takrif. Tapi sebenarnya kalau kamu buat penggantian daripada bahagian ani, ah ni, anak panah ni. Ini daripada kiri. Ini daripada kanan. Okey. So, daripada kiri sebenarnya graf dia menuju ke satu nilai iaitu nilai dia berapa? 3. Okay. Daripada sebelah kanan dia menuju kepada berapa? Nilai dia adalah 3 tiga. Ha, so sebenarnya nilai dia ada. Nilai dia adalah berapa? Tiga. Okay. Faham tak? Um, okay, Faham. Okey. Okay. Okay. Dan situasi tadi, dalam situasi, situasi tadi, graf kamu, uh, macam ni kan? Graf kamu dia turun sini, lepas tu dia bulat, lepas tu dia macam ni. Kan? Ha? Huh? Macam ni. Ini daripada sebelah kiri Sepatutnya daripada sebelah kiri nilai dia adalah satu. satu. Tapi daripada sebelah kanan, daripada sebelah kanan nilai dia adalah empat. Empat. Adakah empat dengan satu ni sama? Tak. Ah, tak. So tak nilai dia tak wujud lah sebenarnya. Situasi tak. A wujud. Nilai dia berapa? Tiga. Situasi B wujud tak? Tak. Tak. Ah, kenapa tak wujud? nilai dia tak sama. Dia tak sama. nilai dia dari kiri bagi satu, tapi dia kanan, dia kanan bagi berapa? Baik. Baik. So sama tak? Hai. Tak. Hai. Tak. Ha, itu maksud dia. Wujud apabila daripada kiri sama dengan kanan. Ah ha, macam itulah Saya buat kesimpulan. Wujud kalau kiri sama dengan kanan. Tak wujud kalau kiri tak sama dengan kanan. Ah ha, macam tu. Boleh faham? Boleh. Boleh. Okay, okay. ha. Boleh. Okay, Alhamdulillah. Okey, jap. Ingat eh, konsep had ni sebenarnya bukan buat penggantian nilai. Konsep had ni adalah konsep menghampiri. Nilai daripada belah kiri ni memberi nilai yang sama, kanan pun bagi nilai yang sama. Ha macam tu. Okay. Alright, selesai. Soalan satu dengan dua. Okey, seterusnya. Cari had X menghampiri satu Fx. Okey, so untuk soalan ni X, ah uh, X, sorry, ni tak nampak ni. Ni negatif satu eh. Betul kan soalan? Ni negatif satu. Hmm. Okey, agak-agak jawapan ni berapa? Dua. Dua. Ah, okey, pandai. So nilai B jawapan 1 adalah 2. Ha, kita terus nampak. Untuk X negatif 1, Y adalah 2. Okay, nombor 2 dia tanya had X menghampiri 5. 3. 3. Okay, 3. Okay, saya ingat, ha. saya nak ulang lagi sekali eh, supaya kamu faham. Ingat, had konsep menghampiri. Menghampiri tu maksudnya daripada daripada belah kiri daripada belah kanan sama daripada belah kiri daripada belah kanan sama so tadi soalan ni soalan ni kata untuk nilai negatif satu okay, untuk nilai negatif satu dekat sini daripada kiri daripada kanan kedua-duanya memberi nilai berapa? nilai yang sama Ah ha, nilai yang sama iaitu berapa? Dua. Dua. Ah ha, macam tu. Okey, faham ni? Um. Okay. Ha. Ha. Untuk lima pula, okey daripada belah kiri, daripada belah kanan, kedua-duanya memberi nilai yang sama. Itu berapa? Tiga. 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 Okey, itu saja. Faham? Faham. Alhamdulillah. Okey. Selesai. Kita masuk latihan kendiri 2.2. Okey, prinsip pertama. Tak apa. Yang ni memang saya nak awak betul-betul faham supaya lepas ni kalau awak masuk matrix ke awak buat asasi ke insyaAllah senang eh. Ha, tak apa belajar susah dulu. Ingat prinsip pertama sebenarnya ha, sekejap saya tunjuk nota saya. Okey ni. Prinsip pertama. Apa itu kaedah prinsip pertama? Kaedah prinsip pertama sebenarnya kita nak cari ha, kita nak cari dy per dy per dx. Okay. Nak cari dy per dx, mesti ada apa? Had delta x menghampiri kosong, delta y per delta x. Okey, apa benda dy per dx dengan delta ni? Ha, saya nak bagi mudah kamu faham. dy per dx adalah kecerunan tangent. Ha, tolong ingat ni. dy per dx adalah kecerunan tangent. Okey, bagaimana bentuk kecerunan tangent? Ah, ha, jap saya lukis. Ingat, kecerunan tangent saya ada satu lengkung, garis yang melalui lengkung pada satu titik. Okey. Letak dalam uh, otak awak, mind awak, tangent tak boleh kira sebab kita hanya ada satu titik. Ah, ha, Nak cari garis tangent, okay, nanti look, nak cari garis mesti ada mesti ada dua titik. Mesti ada dua titik. Itu sebab sebenarnya kita cari kecerunan tegak no. Apa? Okay, ni tangent. Okay, itu sebab kita cari kecerunan perentas. ah ha, ini. Itu sebab kita cari kecerunan perentas. Tetapi dengan syarat, ah ha, nampak warna hijau ni. Jarak antara titik A dan B sangat dekat menghampiri nilai kosong. Ha, bagaimana bentuk dia? Kita ada dua titik. Kita ada titik A, kita ada titik B. Jarak di antara A dengan B sangat dekat menghampiri berapa? Kosong. Okay. Ha, kita baca apa yang saya tulis kat ha, tulisan hitam tepi ni. Prinsip pertama sebenarnya nak cari kecerunan tenjen. Okey. Kecerunan tenjen tak boleh cari. Okey. Akan saya tulis kat sini. Kan ada satu titik je. Ha. Jadi kita cari kecerunan tenjen melalui kecerunan perentas. Kenapa kena guna perentas? Sebab perentas ada dua titik. Ha. Okey. Ha, lepas tu saya tambah lagi. Jadi, samakan je lah macam tu. Ha, nampak? Saya kata samakan. Tu yang saya buat warna purple dengan warna merah ni. Ha, tapi ada syarat. Kita ha, tambah nombor empat ni. Tapi ada syarat. Syaratnya, dua titik perentas tu sangat-sangat dekat. Iaitu delta X menghampiri kosong. Ha, jarak antara dua titik tu mesti sangat dekat. So, yang seterusnya nombor lima. Jadi, wujudkanlah dua titik. Di mana titik A adalah A aa, yang dot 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 tu maksudnya nilai Y kita. Ha, kejap ini saya terang contoh. B mesti X tambah 2X. Dot dot merah ni apa? Ha, tengok. Bahagian dot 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 tu isilah fungsinya. Dot dot merah isi juga fungsinya. Tapi bahagian ganti X tambah delta x. Okey. Alright, kita tengok contoh. nak cari a uh, tadi, nak cari terbitan pertama kan? Okey, nak cari terbitan pertama. So, apa yang kamu perlu buat adalah katakan dibagi kamu macam ni. Ingat, saya kata mesti ada dua titik. Titik pertama A x dengan x kuasa 2. Mana datang x kuasa 2? Dia adalah nilai y ni. Okey. Titik B mesti X tambah delta X. Ha. Bentuk dia sama dalam kurungan kuasa 2. Tetapi tempat X kita gantikan dengan X tambah delta X. Macam tu. Okay. Bila kata kecerunan, mesti ingat Y2 tolak Y1 bahagi X2 tolak X1. So Y2 tolak Y1 Mana datang Y2? Ha, ni Ini Y2 Sini Y1 Sini X2 Sini X1 ha, Kamu buat pergantian So Y2 Y1 X2 X1 Okay Yang ada kurungan Kita mesti kembangkan Ingat X jadi X kuasa 2 Delta X jadi delta X kuasa 2. Bahagian tengah mesti 2 darab X darab delta X. Jadi 2X delta X. Okey. Hujung sekali tolak X kuasa 2. Since kita ada X kuasa 2 kat sini, kita ada X kuasa 2 kat sini, kita boleh potong. Yang tinggal adalah 2X delta X tambah delta X kuasa 2 per delta X. Okey. So bahagian atas ni, bahagian atas ni kita boleh faktorkan lagi. Faktorkan apa? Faktorkan delta X. Yang tinggal 2X tambah delta X. So bila faktor kan ada benda yang sama. Potong, potong. Yang tinggal X tambah delta X. Okey, dah habis sampai sini. Ingat, hat kita boleh buat proses penggantian kan? maka tempat delta x gantikan dengan kosong yang kita dapat apa dia 2x ini adalah nilai terbitan pertama ha ni terbitan pertama kaedah prinsip pertama okey mesti kena ingat mesti kena faham ha. kalau tak faham susah awak nanti benda sebab awak masih tingkatan apa tingkatan lima nanti bila masuk apa matrik apa semua a uh, cikgu awak ajar awak tak faham lagi uh, mesti kena faham Okay, so saya sambung soalan ni right dia kata cari dy per dx menggunakan prinsip pertama Okay, menggunakan prinsip pertama bagi setiap fungsi yang berikut Okay, yang ni saya buat sama-sama dengan awak saya ada y sama dengan x Okey, saya kata pertama sekali kita buat apa? Bahagian kelas. Titik. Ya, 2 titik. Tidak. Titik A, apa koordinat dia? X X, X. X. Ha, pandai. X dengan X. Okey, titik B, apa koordinat dia? Mesti bermula dengan X tambah X. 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 Okey, sebelah dia mesti samalah. Kan? Ah yeah. ha, untuk soalan ni sama x tambah delta x. Okay. So nak cari dy per dx iaitu kecerunan tangent mesti ada had delta x menghampiri kosong. Sebelah sini mesti y2 tolak y1. Okey. Saya tulis sekejap. Mana y2 saya? Okey. Ini y2. Ini Y1. Sini X2. Sini X1. Okay. So, kita kena buat Y2. X tambah delta X. Tolak X tambah delta X. Per X tambah delta X. Eh, sorry. Saya salah pula atas ni. Ni berhenti sampai sini je. Okey, X tambah delta X, tolak X. Okey, kalau kamu tengok benda ni, bahagian atas dengan bawah sebenarnya adalah benda yang sama. So, satu hat delta X mengampiri kosong. Ada perlu buat penggantian apa-apa tak kat sini? Tak ada. Tak ada. Maka jawapan dia berapa? Satu. Satu. Okey. Ha. Okay Boleh faham? Faham Okay, saya sambung B Y Sama dengan 5X Mesti ada berapa titik? 2 Okay, titik A Yang pertama koordinat dia X, 5X, 5X. 5X. Okay, titik B Mesti bermula dengan X tambah Delta X. Delta X. Okey. Koma sini mesti apa? Lima dalam kurungan X. Ya. Yeah. Tambah Delta X. Okey. X tambah Delta X. Right. Ingat nak cari kecerunan tangent. Okey. Iaitu terbitan pertama lah. DY per DX sama dengan mesti ada had. Delta X menghampiri kosong. Okey. Y2 saya apa? 5 dalam kurungan X, X, X tambah delta, delta X, X. X. X Okey, saya terus kembang eh Dia akan jadi 5X tambah 5 delta X Okey, tolak apa ni? 5X 5X Okey, bahagian bawah dia akan jadi X tambah delta, delta X. X Tolak? Tolak X Okey, baik right. So sama dengan had delta x menghampiri kosong. 5x dengan 5x. Beri hapus betul? Betul. X dengan negatif x. Hapus betul? Betul. Okay. Yang tinggal 5 delta x per delta x. Betul? Betul. Betul. Apa yang boleh potong? Delta x. Delta x. Okey, yang tinggal apa? lima lima, lima. okey ada apa-apa nak buat penggantian tak dekat kat sini tak ada tak ada tak maka lima. jawapan dia apa lima lima yes. kan senang je buat dengan cikgu semua senang awak <laughs> sini boy okey uh, nak saya teruskan C dengan D ke macam mana ni tengok saya ha maksudkan jawapan akhir memang tak perlu ada hat tu. Ah eh? uh, jawapan akhir mesti kita dah buat proses penggantian hat ataupun kita hapuskan hat. Oh. Ah uh, mesti ha mesti hapuslah. Kita tak nak ada hat tu dah. Okey cikgu. Nak ke kamu boleh buat C? Ke kamu dah boleh agak jawapan dia apa? Haa oh, dah boleh agak ah, pun Haa apa jawapan dia agak-agak? 3 di Oh pandai kamu betul Alhamdulillah. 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 Alhamdulillah Alhamdulillah Okay, Bim nak buat sendiri ke nak saya tunjuk? B, B. B. Haa ah, ah, nak buat sendiri Haa nak buat sendiri Boleh aku buat sendiri dulu <tongan> Cukup buatkan je lah semua Uh, banyak cantik muka kau <laughs> Cantik bila nak pandai uh -huh. Okay uh, Saya rasa macam mana eh uh, Saya tunjuk yang hardcore sikit lah uh, Saya tunjuk yang Saya rasa ni uh, Ni awak buat sendiri Ni awak buat sendiri Ni kamu cuba uh, Boleh tanya eh kalau tak faham C dengan D Yang bawah ni uh, Mana yang saya rasa ni sikit Okay ni boleh Ini boleh Ini boleh ini boleh, ah ha, yang ni saya tunjuk. Okay, H saya tunjuk. Y sama dengan 1 per X. Okay. So, Y sama dengan 1 per X. Mesti ada titik A, mesti ada titik B. Titik A, X, 1 per X. Titik B, X tambah delta X. 1 per X tambah delta X. Okey, nak dapatkan dy per dx mesti sama dengan hat delta x menghampiri kosong dalam kurungan 1 per x tambah delta x tolak 1 per x per x tambah delta x tolak x. Okey, boleh follow tak sampai sini? Senang kan? Boleh-boleh. Okay. right. So, bila ada banyak per, ha, biasa pelajar agak confused bila banyak per. Okay, yang ni saya tunjuk. Okay, untuk ni, disebabkan ada banyak per, bawah ni, ha, kamu dah tahu dah. Bawah ni sebenarnya yang akan tinggal hanyalah delta X. Betul? Jadi, untuk yang bahagian atas ni, 1 per X Tambah delta X. Okey, saya tak payah. Saya terus setelkan kat atas ni. Saya nak samakan bahagian bawah. Ini darab atas. Ini darab atas. So, dia akan jadi X tolak X tambah delta X per X dalam kurungan X tambah delta X disebabkan ada per, saya tulis bahagi delta x. Okey, boleh faham tak ni? Hmm. Boleh. Okey. Ah. Okay. okay. Ha. Saya nak elakkan banyak per tu sebab saya letak bahagi delta x. Ha. Jadi kamu kena tahulah bahagi ni sebenarnya kalau tukar jadi darab dia akan jadi 1 per delta x. Okey. So bahagian atas x tolak x, hapus, betul. Ah. ah, yang tinggal adalah bahagian atas delta x per x dalam kurungan x tambah delta x. Negatif delta x itu yang atas. Oh, yang atas negatif, sorry. Oh, daripada negatif, okey, negatif, masih. Okey, jadi benda yang sama adalah delta x dengan delta x. Okay. So, yang tinggal adalah had delta x mengambil di kosong. Yang tinggal adalah negatif 1 per x kuasa 2 tambah x delta x. Okay. Bila dah sampai sini, baru kamu buat penggantian delta X nilai dia adalah kosong. kosong. So, X darab kosong? Kosong. kosong. Yang tinggal negatif 1 per X kuasa 2. Ha, macam tu. Okay. Alright, selesai eh untuk soalan ni. Nanti kalau tak dapat boleh tengok video balik lah. Okay, soalan nombor 2, 3 ada banyak lagi tak ni? Habis eh? Okay, habis dah. Nanti aku berhenti. Okay, soalan nombor 2 pun saya rasa kamu boleh buat sebab dia tanya menggunakan prinsip pertama. Nombor 3 pun sama dengan menggunakan prinsip pertama. Okay, Y sama dengan 3 tambah X tolak X kuasa 2 dengan ni. Ha, jadi cukup ruang saya bagi kamu sebab jalan kerja ni agak panjang sikit ni. Eh? Ha, cuba buat. Ada soalan boleh tanya. Ha, sebab jam pun dah pukul 10. Saya nak berhenti dekat sini. Ha, formative jangan lupa buat. Siapkan. Eh? Formative habis. Next class saya akan masuk untuk latihan kendiri 2.3. Okay. Untuk kelas tambahan memang saya target sebenarnya saya nak siapkan latihan bersama-sama dengan kamu. Sebab yelah saya tak tahu kamu buat latihan tu ataupun tidak Jadi terpaksalah saya buat kelas tambahan ni Supaya memastikan kamu sentiasa bersama dengan matematik tambahan Okay Alhamdulillah ha, Bersingat Jadi, eh Matematik tambahan di ha. Jio sentiasa Ya Alhamdulillah ha. Jadi saya, saya nak berpesan Tolong tiap-tiap tiap hari mesti buat latihan Mesti buat latihan matematik tambahan Saya bagi modul tu cukup untuk kamu berfikir setiap hari Ada soalan boleh tanya Ah, uh, kita akan jumpa next class hari hari, Ahad kan? Ya. Yeah. Hey no, hari Isnin kan. Hari Isnin. Okey, hari Isnin. Ah. Uh, Okey. Saya rasa setakat ni itu saja. Terima kasih yang hadir kelas. Semoga kamu semua diberi kesihatan, uh, diberi pemahaman rahman barokah. Okey. Alright, itu saja. Terima kasih semua. Terima selamat pagi. Assalamualaikum. pagi. Selamat pagi. Selamat Okey.